What's up, everyone? Apa khabar? Welcome down. Hari ini Muzah's Adventures Daily. Cik. So, jom teman Muzah. Kita masak-masak. So, sebab hari ni kita apa, Muzah dengan Mi berdua je, anak-anak pergi rumah Tok Ayah dia. So, Ayah tengah jaga cucu-cucu dia sekarang ni. So, kita berdua lapar, apa lagi? Masak. Okay, by the way, siapa-siapa yang tengok Muzah live semalam, thank you so much for watching and thank you so much for support. As usual lah, thank you so much siapa-siapa bagi star. Hey, Leon! And, aku nak potong dah lupa dah. Ayolah macam ni lah. Eish, burak. So, today kita punya menu for today is tempe. Come on, orang Jawa mesti ada tempe. So, tempe, sayur. Tak salah, kita punya producer hari ni nak masak sambal cili api macam ikan bilis macam tu. And sekarang ni di tengah tumis garlic and bawang merah. So sekarang tengah tumis. So Muzah pula tengah potong untuk bahan-bahan untuk buat apa tadi ni? Cili api. Okay. Nanti jangan risau, Muzah ada goreng lagi. Ada bawang hitam. Don't worry. Dah ada masak, nanti kita goreng sikit. Okay, bawang putih, bawang goreng. Lepas tu kita letak mushroom. Tu masak apa tu? Sayur. Sayur. Mushroom yang apa ni? Mushroom ya? Mushroom dalam tin. Boleh je. Yelah. Sebab ini sebab phone dia selfie jadi kidal pula. Oh, yelah lupa lah. Sebab lupa. Sebab ni selfie kan dia. Uh-huh. Tak tahu macam mana nak buat button tak kidal. Kita nak goreng tempe. Muzah punya favorite. Tempe. Okay, apa rahsia dia bila kita potong bawang, orang cakap macam eh, potong bawang ni pedih mata lah, apalah. Macam mana nak mengelakkan daripada kita pedih mata? Senang je, Muzah tak tahulah kalau korang tahu. Kalau korang tahu, tahu. Petua dia bila potong bawang ni, of course kita kena beri tegak, janganlah potong macam tu kan, memang air tu becik. Yang paling penting pisau ni. So every time bila nak potong apa-apa, asah dulu pisau. So bila pisau ni dah tajam, dan bila kita potong je, orang kata dia punya, especially bawang tu kan, kita tak akan pedih mata. So dia punya air-air tu tak mercik. Faham tak? So tak mercik. So sebab dia tajam, dia tu sap je. Sap je. So, cuba try. Siapa-siapa yang suka masak, nak potong bawang, asal dulu pisau. Then baru potong bawang. Tadi dah masuk bawang, mushroom. Masukkan sawi. Dah dia ni. Okey, garlic berapa? Satu, dua. Tiga. Nak tu masuri sos tiram. Masuk dalam sayur. Lepas tu kau tunjuk sayang tu. Apa yang saya buat tu? Ha? Wow, nasib baik handphone ada charger. Okay, jom.
Oh, mak. Oh. Eh, kita tembak depan lah. Mana ni? Aku dah tak tahu ni. Ha, gitu. Right. Jom. So tadi mula-mula kita tumis bawang, bawang putih, obviously, taruh minyak. And then taruh mushroom. Lepas taruh mushroom, kita taruh sayur. Dan bila dah taruh sayur, kita taruh sos tiram mahsuri. Jom. Dah nampak tu? Sudah standby. Nampak tu? Itulah harap-harap weather cantik lah. Kita letak kicap cair sikit. Kicap cair. Oh, tadi dah taruh sos tiram? Dah taruh sos tiram dan taruh kicap cair. Mm-hmm. And then yang sebelah tu, korang tahulah. Tempe time! Yeay! Tempe. bestnya. Itu dia. Okay, done. So, sementara Mei tengah kacau-kacau tu. Ay. Baik, kita susun balik, pot balik. Di mana ke, macam tu kan. Betul ke tidak? Okay. Sambung. Dia sebenarnya sayang kan, kalau nak potong garlic ni pun, dia ada teknik dia kan. Bukan potong lah, apa ni. Kopik garlic. Macam-macam teknik, masuk dalam kuali lah, betul dia macam-macam nanti kopik apa, kulit tu kopik. Adalah macam tu, tapi malas nak buat kan. Cili padi. Cili padu ha. Ayo, kopek cili padi. Kopek cili padi. Dah, kita nak makan tak luar. Dah, nak lepak luar ni. Musa nak main gitar ni. Sekejap lagi ni. Boleh lah, korang tanya kan pasal-pasal gitar sekejap lagi. Mana tahu korang ni soalan dia. Lepak-lepak hari Sabtu ni kan. Seriously weh, Muza dengan Mei dah lama tak keluar. Allah. Walaupun kita orang boleh keluar, nak keluar pergi mana? Tak ada kerja lagi. Harap-harap 2021 ni adalah permulaan yang baik untuk kita semua. Harap-harap lah. Itulah. Sabar-sabar, ya. Orang yang sabar ni selalunya dapat apa? Oh, orang yang sabar ni dah tak habis. Ha? Tak, selalu sabar ni cepat apa? Yelah, selalu tak bing. Orang yang sabar ni selalunya ending dapat ganjaran. Ending dia tu lah. Kan? Selalunya lah. So, tak apa. Kita usaha raya. Sebab kata pepatah orang dulu, kita boleh merancang Tuhan yang tentukan. Ah, yang boy. Yang lain. Safa. Alright, done. Cili padi. Nak yang merah ke nak hijau ke nak campur? Ini kena basuh. Kita basuh dulu. So kadang-kadang bila Muzam masak macam ni kan, dengan kawan-kawan
macam Mak Saleh ke orang-orang luar lah. So macam bila dia orang datang rumah, dulu-dulu lah tengok Muzak masak kan, dia orang selalu tanya, eh, yang ni berapa? Garam berapa sukat? Yang itu berapa? Sebab dia orang very particular about berapa sudu, berapa ketul. Kita mana, Muzak macam, alah agak-agak aje, tak tahu macam mana nak explain. Sebab kita agak-agak aje, semua agak-agak aje kan. Agak susah lah nak explain kat dia orang, tapi lama-lama dia orang faham lah. Lama-lama dia orang faham. Sebab dia orang selalu ikut sukatan. Ini satu sudu poni, satu ini bawang seketul, yang kecil ke yang besar. Okey, sayur kita dah masak. Ooh, tengok hijau dia tu. Sekejap je. Tempe? Tempe, yes. Tak sana. Tahu depan ni memang habis lah. Eh, ada orang bagi star. Hey. Oh, thank you, thank you, ya. Thank you, thank you. Terima kasih, Mizi. Okay. Terima kasih kerana merantaiku dengan cinta, kerana mengajarku erti bahagia menjadi manusia. Menjadi manusia. Jom kopek cili. Jom. Eh, where is the... Tong sampah is here already. Ah, mana nak tong masuk? Masuk dulu. Tong sampah is here already. Tempe, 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 tempe. Bismillahirrahmanirrahim. Musa boleh gatah tempe ni. Ini kalau sambil tengok movie ni. Bestnya. Yalah, tak ada orang buat popcorn tempe. Muza, makan tempe juga ke? Makan. Sebab keluarga belah ayah, keluarga belah ayah orang Jawa. Atuk lah yang sebenarnya, Atuk Muzah lah. Atuk Muzah orang Jawa. So memang dah dibesarkan Muzah nak makan tempe daripada kecil. So dah terbiasa kan. Makan tempe, my favourite. Muzah nyanyi lagu dia baru. Furishikiru hame no naka o Ashubayani suturi sugita Nami naguno hinazuma no yoni Haganaku kieta futari no koi. Wow, thank you. Tum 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 tum. Ah, ari odo hageshiku moita kokoro ga ima wa hai iro no ribai baru teu tu tu. Kurikaesu ka demo no ibe wa yami kage ragu kako no monogatari. Ting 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 jeng. Sedap eh? Tempe ni lagi sedap. Bila mau habislah cili ni. Kita nak masak ayam goreng rempah. Ayam goreng rempah ni minta kunyit, ketumbar, serai, garam. Simple lah. Okay. Macam biasa, goreng, panaskan minyak dulu. Bam, masuk. Lama kan kita tak buat Mac TV. Lama tak buat Mac TV ya. Ramai juga suka Mac TV because Mac TV ni. Hari ni jamming tak? Hari ni jamming. Hari ni cuti. Tapi kan Muzah tunjuk gitar hari. Hari kita luar. Ha ha. Sekejap lagi mana tahu dah goreng-goreng, kita boleh goreng-goreng. Ya, sayang. Sayang, cili ni potong ke tumbuk? Tumbuk.
Oh, blend je nak tumbuk? Tak payah. Ada benda mudah. Susah nak tumbuk. Susah. Tak. Tumbuk lain tau. Dengan blend. Tak apa. Ini. Mana cucuk? Chopstick, chopstick. Right, I'm ready. Oh, oh. Blend, blend, pula. Blend, bawang dulu. Sekali yang bawang putih. Yes, ya. Sekali dengan bawang putih. Campak pula. Muza. Apa tak itu? Oh, apa tak itu? Muza ni adalah seorang yang clumsy tau. Tak tipu. Kadang-kadang I hate myself. Aduh, tak tumpah, tak jatuh, tak sah. Tak tahulah kenapa. Dulu lagi. Andainya aku pergi dulu. Wait. Sekarang andainya aku pergi dulu dah 2.5 Growing and growing and growing lah dekat YouTube. Thank you lah siapa-siapa yang tengok. Korang memang awesome lah. Awesome juga. Kadang masa tu is actually a birthday party. Birthday party untuk kawan David Arumugam tu. So dah kawan dia, mesti dia datang. So kebetulan Muzah kenal dia lah kan. Memang kenal lah. So tu dia jumpa. Jumpa. Buat borak. Baik orang. Banyak bagi Muzah nasihat macam mana nak menyanyi apa semua. Macam mana nak perform. Baik. Awesome. Okay. Ni dia. Macam mana siang? Pasang siang? Tak faham. Nampak? Tak pasang kan? Muzah tak pakai blender. Dia tumbuk weh. Sorry. Macam mana tu? Salah? Betul dah? Nampak sekejap ni. Ya. Itu school lah. Main-main weh. Apa kena ni? Eh, malu Muzah. Ni blender je pun. Muzah? Mana? Ha. Is it enough? Saya nak lagi. Dah. Masak sambal ikan bilis cili api. Sambal ikan bilis cili api. Magus. Kena taklah bawang yang segar ini. Kena juga. Dad, andainya aku pergi dulu is the first time I saw your video. Lepas itu turun melekat. Terima kasih Amirul. Terima kasih. Thank you. Itulah. Ramai orang yang ramai orang mengenali Muzah melalui video tu. So terima kasih banyak. Yeah. Okay, kita blend chili. Jap, nak nyanyi andanya aku dulu jap. Tunggu kita blend dulu. Nanti aku sayang. Okay, letak belasan sikit. Okay. Nah. Kita nak belacan sikit. Belacan, of course. Jom belacan tak ada belasan. Ai! Allahuakbar. Rugilah cili tu juga. Jatuh ke dalam tu sampah pula tu. Hey. What is the matter? Nothing else matter.
Salah. Yes. Ini macam ya. Betul? Okay. Macam mana Mi buat tadi? Haa, gitu. Dia tak goyang. Macam-macam apa tu? Kita mampu lah. Sekejap. Nak letak ikan bilis sikit. Tak bilis. Aku pernah juga tengok Muza live kat Rockaway Sepang. Memang terbaik. Oh, thank you. Thank you. Lama dah tu eh, Hasrin. Ya, yeah, masa tu opening kan, Muzak opening. Ya, yeah, sort of opening. Best tu. Oh, masa tu best gila. Tunggu lagi. Suchen! Seek and destroy! Sujin! Sit down, destroy! I'm fine. Yeah. I'm not sure whether it's... See? Dia macam... Dia hancur tak apa kan? Boleh. Eh, tunjuk ada orang dah ni. Cap. Jom. Woo! Ayam goreng and cili padi. Marilah mari. Tengoklah ini. Tak bahaya tuan-tuan. Nampak macam nak hujan lah. Adakah anda semua nampak gitar itu? Cia, itu dia. Kan Musa cakap. Relax. Nanti kita goreng-goreng kat luar. Bestnya. Api kecilkan Datuk Mes bawang yang kita blender tadi. Masuk tu cili. Jom tengok ayam tu pula. Kita tengok ayam. Bermacam ayam. Oh, nanti pecah-pecah eh. Okay, Muzah try untuk tak gerak-gerakkan. Sekejap, abang tukar kedudukan. Okay. Wah, tak gerak-gerak. Terbaik, Muzah. Hari Minggu, lepak, masak-masak dengan isteri. Yes, kan? Sebab Muzah cakap tadi, anak-anak tak dekat rumah. Mereka pergi kat rumah tok ayah dia. So, kita berdua je. Apa lagi nak buat? Masak! Muzah selalu tolong dia masak. Itu senang. Kita minat, kan? And then, kita letak asam tepi. Kamera ni weh. Amin. Sedap. Terima kasih. Memang sedap weh. Saya tak tipu weh bau dia kat sini. Wah. Ini makan nasi kicap dengan cili tu. Macam tu pun boleh. Salam Abang Muzah. Start main gitar umur berapa? Soalan daripada Resmara Reza. Okey, Muzah start main gitar pada umur Muzah 10 tahun. 9 tahun macam berjinak-jinak ah. 10 tahun yang betul-betul kena belajar. Dan ayah Muzah ajar Muzah main gitar. So, apa yang Muzah main, apa yang korang tengok, itu adalah semua ayah yang ajar. So, yep. Thank you. Taruk tomato, my favorite. Dia tahu garam. Garam sikit. Ini yang Muzah cakap tadi tu. Garam sikit. Yang sikit tu kalau untuk orang masalah dia tak faham. Dia nak tahu spesifik juga.
one teaspoon or two teaspoon. No, it's not one or two. It's agak-agak. Ah, bila cakap agak-agak tak tahu tau. Dia macam pening kepala sikit lah. Nak buat macam mana kan? Kita masak daripada zaman mak-mak kita pun masak memang macam tu. Yang agak-agak je. Aku sangatlah tengok Abang Muzak main. Susah nak tengok ada silap. Smooth je. Oh, thank you. Terima kasih banyak. Ada juga silap. Ada. Tapi kalau tak nampak tu, alhamdulillah lah. Ah, itu dia. Dia dah tanda lah sayang. Abang kena main gitar ni. Tanda. Dah hujan lah. Dah hujan lah. Kita nak lepak ke situ. Basah dah. Oh no. Kau nak dating kat luar tu. I see man. Sayang kena ambil kain lah. Yeah. Abang kena lap ni. I see man. Sekali dah hujan lah. Ini kamera mau tak mana ni? Dia dah hujan. Dah hujan. Tak dapat le. Kita lepak kat luar. Tak apalah, kita lepak kat sana. Okay. Mana nak setting lah? Kita lepak kat meja bulat lah. Lepak kat meja bulat lah kan? Okay tak? Kan? Jom, jom, jom. Jom, jom, jom. Jom, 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 jom. Yelah, dah basah le. Eh, dia mana ni? Sungai Buloh pun baru nak hujan. Itulah, Muzak duduk rawang. So, rawang ni pun nak hujan lah ni. Alamak. Tak apalah, kita lepak sini lah. Kan, kan, kan. Haa, sini boleh lepak. Ini sao. Jom. Kita. Abang Muzak nak set up ni. Kan? Kita kena set up. Okay, dah siap ke? Wow, look at that. Jap. Mana kamera ni? Alamak, tengok tu lah weh. Aduh. Itu dia. Sambal kita. Sambal kita. Ayam goreng tu dah ke belum? Belum. Alamak. Aish, pintu. Kau main pintu, Mambang. Ha, Mambang? Kau main pintu, Mambang? Jangan main lah, pintu, Mambang. Hai Allah. Assalamualaikum, Bro Muzak. Apa khabar? Sihat? Lama tak jumpa. Tapi mungkin tak ingat. Ha, lama sangat dah. Saya member Muzak yang Navy tu. Oh! Apa? Member Muzak yang Navy. Tak salam. Juan lah. Eh, Juan Navy ke? Ayah lah Navy lah. Juan Navy lah. Oh ya yeah. TUTL lah. Berlaut. Navy. Yes. Gitar di mana-mana. Betul Muhammad Azri. Misty. Jomlah solo je lah kan. Ya, Muzak. Setting dulu kamera. Terlipat sikit. Tengok test-test. Yup, Juan. Yes, Juan. Kesalah kat dia eh. Ya, kamera bang, kita buat masa tu. Saya kena. Sayang, kena sayang. Adjust kamera. Bang, tak ada sini. Tak sebab aku pelak kat sini. Tak. Poster. Tak ada bed lah. Oh, boleh pelak. Jap. I'm coming. Oi. I'm coming. Oh, chicken. Chicken. Mari kita goreng kita. Dengan aku nak tahu ni, siapa tuan camera tu? Yes. Yeah. Ah. That's rock, baby. Okay. Jangan main kena sangat.
Contoh macam tempo rekingan.
is my cool magnet. Yeah, ini deh. So Muzah buat sendiri. So every time nak perform kan, tak payahlah taruh dia mana. Ah, buka. Jom tengok. Okay, ini dia. Alhamdulillah. Yes, menu untuk hari ni ayam goreng
Kita ada sayur sawi, cendawan, of course tempe. And sambal ikan bilis. Terima kasih kerana sudi menemani Muza dan Mei untuk episod Sabtu hari ini. So, kita jumpa besok lah kan. So, apa pun, I see you tomorrow, 5 PM. Jangan lupa, dekat luar rumah Muza ni. Okay, kita lepak, kita chill, boleh request, boleh buat apa-apa, live music, all the time. So, thank you so much. Solo Sierra Blues. Sekejap. Okay, kan nampak aku orang? Nampak. Bye guys, thank you sebab teman kita orang. You guys awesome. Jumpa besok Sunday 5 PM Muza and Music. Alright, bye. Assalamualaikum. Makan dulu.
you so much. Untuk korang semua yang tengok Muza dengan Mei tadi buat live, siap bagi star lagi. Korang memang awesome. Thank you. So macam inilah keadaan Muza dengan Mei. Bila anak-anak pergi rumah atau ayah dia, kelepak keluar, enjoy the weather. And kita orang memang rindu France. So every time buat macam ni lah, buka-buka lagu France and, you know, imagine ourselves to be there. So assalamualaikum, see you tomorrow. And of course, ini dia hasil dia. Kita punya masak sambal ikan bilis tepi. Ini yang paling sedap. And of course, ayam goreng rempah dan sayur cendawan kita. Sayur sawi cendawan. Inilah dia yang hasil korang teman Muza kami masak tadi kan. Inilah dia. So, Muza makan dulu. Kita jumpa besok 5 petang. Assalamualaikum. Bye-bye.